ku pinta, mensuci hening dosa. Setahun menghilang, sekarang menjelang hari yang bahagia. Selamat Hari Raya, selamat Hari Raya Aidilfitri mulia. Ampun maaf ku pinta, mensuci hening dosa. Nak raya pun tak seronok, puasa tak cukup sebulan, hari Ahad saja puasa. Macam mana nak raya? Sini pun hujan lebat ni, Penang ni hujan lebat ni. Nak bakar lemang tak boleh, nak motong getah tak boleh. Macam mana nak raya ni?